Tinggal di hadapan, sentiasa mantap, nyengat. Ustaz tu lu jangan dekat eh. Sekejap lagi kita nak fikir kau berapa? Kau apa? Lima. Standby guys. Lima, kita fight. Ikan ayam. Ikan bilis. Ayam, saya, manuk. Jangan banyak bunyi. Dah, sudah. Amoy, sengat. Ikan bilis hangus nampak. In certain time cakap lah. Pasal sekarang ni, peringkat awal ni is very unpredictable. Itu je. Kita tak ada kuasa nak plan siapa yang masuk, random ke apa kan. Tengok briefcase pun dah takut kan? Tapi slow-slow lah. Sebab dia tak boleh kuasa. Saya okay ni. Saya okay. Yeah, she's a legend. Legendary. Yang tu paling baik bang. Sengat lu.